Hai, Desi di sini. <laughs> Okey, saya nak komen sedikit mengenai satu artikel uh, di dalam Senang Harian yang memaparkan uh, foto uh, Ketua Pengarah JCOM, uh, Datuk uh, Ismail Yusuf. Uh, uh, siapa tak kenal dia dengan panggilan Tok Abah. Uh, jadi apabila uh, saya membaca uh, apa yang, yang diperkatakan oleh uh, Ketua Pengarah JCOM uh, mengenai isu menjual negara ini, ya saya tertarik uh, dengan apa yang dia perkatakan. Uh, bagi saya sendiri ya, uh, saya tak pun kata uh, uh, perjanjian ini uh, menjual negara uh, dan saya sendiri ya uh, uh, membuat konten-konten yang, you know, uh, yang menyembahhi uh, Datuk Seri Anwar Ibrahim uh, yang mana kedatangan Donald Trump ini sikit sebanyak uh, boleh uh, menaikkan uh, negara kita dikenali di seluruh dunia. Of course, uh, dengan uh, saya merujuk kepada isu tarian, uh, tarian, okay, tarian Trump. Dan sambutan yang kita berikan kepada uh, Donald Trump bagi saya bukan satu sambutan yang berlebih-lebihan malah uh, tarian yang dilakukan oleh Trump uh, apabila secara spontan bersama dengan penari-penari budaya kita artis-artis budaya Malaysia telah mendapat liputan yang luas di seluruh dunia. Uh. You know uh, secara organik, kawenah tak perlu bayar berpuluh-puluh juta uh, telah di uh, you know di, uh, ditonton uh, dan uh, juga mendapat per, per, perhatian eh, uh, you know uh, celebrity celebrity uh, talk uh, series yang uh, menyebut uh, uh, nama Malaysia eh, dalam rancangan mereka. Saya saya tahu mereka nak menyindir Donald Trump tetapi secara langsung apabila mereka menyebut Malaysia orang yang datang ke talk show mereka itu pun kata ha Malaysia? ah what country is this? <laughs> tak tahu lah. Uh, itu yang saya nampak isu dot positif dan apabila you know uh, pembangkang uh, Wan Saiful uh, mengatakan ini adalah perjanjian syaitan uh, uh, harus ada rukyah uh, Tengku Zafrul uh, menjelaskan di parlimen mengatakan jangan kaitkan dengan uh, penjawat awam uh, saya juga ada mengulas saya uh, mengenai isu penjawat awam saya tak tahulah adakah pihak pembangkang uh, mereka main berkata secara direct uh, kepada penjawat awam bagi saya ya sepatutnya penjawat awam ini tidak boleh dipersalahkan kerana mereka adalah pakar bidang dan mereka dipertanggungjawabkan secara rundingan eh, dengan pegawai-pegawai di Amerika namun begitu mereka hanya menyediakan eh, perjanjian itu uh, yang verified dan yang approve bukan mereka yang verified mungkin menteri MITI yang approve mungkin Perdana Menteri dan juga jemaah menteri di mesyuarat kabinet jadi uh, ya lah mengenai isu pembelian satu uh, 1 trilion uh, barangan Amerika uh, pesawat Boeing eh uh, sebanyak 30 oleh MAS uh, membeli arang batu, membeli gas uh, LPG ya uh, uh, harus membeli barang-barang semikonduktor daripada Amerika, harus melabur di Amerika bagi saya tak ada masalah kan kalau Amerika boleh melabur di Malaysia, kenapa kita tak boleh melabur di Amerika bagi saya begitu kan uh, saya you know itu, itu pandangan saya sebab kita uh, ada perdagangan dua hala eh uh, dua hala maknanya Amerika berdagang dengan kita dan dagangan kita melebihi melebihi uh, daripada uh, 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 import barangan uh, USA di Amerika uh, dia bukan di Malaysia ah ini yang tanpa tersasul saya uh, sebab saya nak mengejar masa 10 minit <laughs> jadi ya uh, ya yeah. Saya saya bagi saya itu tidak ada masalah ha dan uh, yalah ada Hasan Karim mengatakan menggadaikan uh, maruah negara negara miskin memberi kekayaan kepada negara kaya wow Hasan Karim tapi sekarang ni dia, dia dia dah senyaplah sebab dia kena nyok bagi saya tidak ada masalah dia nak kata apa itu hak dia saya sendiri ada buat konten mengenai Hasan Karim jadi dalam isu uh, you know uh, tok abah ini yalah Uh, saya juga melihat dia ketua pengarah JCOM tetapi dia tidak ada kekuatan eh, di dalam media sosial Lebih-lebih lagi dalam TikTok, eh. dia juga ada podcast tetapi podcast dia saya ingat Tak ada orang menonton pula kalau saya nak cakap, lekeh sangat tuan-tuan eh. uh, Podcast saya sejam, saya buat live biasa-biasa pun beribu dah tengok uh, Yang dia punya mungkin 4-5 bulan belum tentu sampai 200-300 Tapi tak apalah dia memainkan peranan sebagai ketua pengarah jadi uh, mungkin uh, dia ditemuramah uh, oleh apa uh, nama uh, pemberita Sinar Harian ataupun uh, dihubungi oleh pemberita Sinar Harian maknanya uh, untuk memberi pendapat. Jadi saya nak beri sedikit uh, apa yang dia kata. Dia kata tidak ada tuduhan liar. Uh, dia menolaklah tuduhan liar mengatakan kerajaan menjual negara uh, akibat pementerian uh, perjanjian waktu wow, lagi sekali antara Malaysia dan Amerika. Uh, dan dia menyebut dakwaan ini adalah bersifat persepsi politik semata-mata. Bagi saya, ialah kalau orang politik tak bercakap, siapa nak bercakap? <laughs> Jadi kalau kita jual negara, tunjuk di mana? Uh, bagi saya itulah orang-orang uh, sekarang ini dia membaca artikel-artikel uh, klosa-klosa artikel yang ada dan daripada pembacaan itu uh, mereka merasakan yang uh, ada loophole uh, ataupun itu mungkin bahasa saya kot kan? Ada menunjukkan yang perjanjian ini hanya memberi advantage kepada Amerika bukan Malaysia dan saya melihat itu satu pandangan dan kita tidak boleh berkata orang ini nak menjatuhkan kerajaan tak boleh begitu saya nak refer kepada apa yang dinyatakan oleh Saudara Rafizi Ramli ya boleh dia mengulas mengenai perjanjian ini dan dia mengatakan perjanjian ini adalah perjanjian yang you know, berat sebelah. Yang merugikan Malaysia, ada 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 yang orang kita apa uh, uh, antara Malaysia dengan Cambodia, uh, antara isu-isu kedaulatan uh, uh, yang ditimbulkan. Kan. Jadi bagi saya uh, saya ingin melihat, uh, ingin melihat yang Tuan Abah ini uh, boleh duduk uh, semeja dengan Rafizi Ramli, uh, boleh duduk semeja dengan Tengku Zafrul untuk sama-sama membincangkan uh, sebab pandangan Rafizi Ramli begini dia satu ahli politik yang senior seorang ekon, menteri bekas menteri ekonomi dan mempunyai kepakaran di dalam bidang perakaunan chart accountant seorang engineer pernah bekerja di korporat kan begitu juga dengan Tengku Zafrul pengalaman korporat dia besar banyak tapi dari segi pengalaman politiknya agak kurang mengenai itu abah saya tak tahulah why is your pengalaman why is your you know kepakaran ataupun pakar bidang tapi sebagai ketua pengarah JECOM, inilah peluang yang terbaik eh, untuk memanggil eh, Datuk Sri Rafizi Ramli eh, untuk bersama-sama menerangkan eh, kerana anda semua adalah ahli PKR. <tik> ya tu abah ahli PKR, Rafizi Ramli ahli PKR dan juga eh, Tugu Zafro juga ahli PKR yang baru diterima. Jadi bagi saya eh, ini peluang terbaik untuk memperjelaskan kepada rakyat daripada kami dengar daripada orang-orang yang eh, tidak relevan ya. Eh, eh, ialah sebagai uh, ketua pengarah JECOM ketua pengarah uh, komunikasi komuniti uh, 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 maknanya anda memainkan peranan yang besar sekarang ini saya melihat ramai yang di bawah-bawah ini tidak faham apabila berbangkang memainkan isu menjual, menggadai maruah negara mereka percaya sebiji-sebiji jadi inilah peluang terbaik JECOM untuk memastikan penerangan itu lebih jitu dengan memanggil seorang menteri menteri uh, MITI dan seorang lagi bekas menteri ekonomi bekas timbalan presiden PKI yang dah berlama dalam PKI bersama-sama juga dengan Tok Abah Jadi Tok Abah Dato' Ismail Yusof boleh memainkan peranan sebagai moderator. Ah itu lontaran lah. Baru kita nampak jabatan komunikasi community ini memainkan peranan yang besar untuk memastikan orang yang di bawah ini yang duduk di kampung-kampung, yang duduk di luar bandar, mereka akan dapat menilai dengan cara yang lebih uh, betul, lebih beretika. Cai, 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 cai.